Saya persilakan Yang Bahumat Menteri untuk menjawab. Kalau boleh 20 minit Yang Bahumat. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Berdahulu saya ucapkan terima kasih ke atas rakan-rakan ahli-ahli Yang Bahumat yang telah mengambil bahagian dalam perbahasan bagi aryu ini yang mengikut senarainya seramai 11 orang. Tuan Tuan Jaya, Padang Rengas, Celutung, arau. Sepang, Pasir Mas, Pulai, Kemaman, Pasir Gudang, Bukit Bendera dan tak akhir sekali Buford dan juga alih-alih yang mencelah iaitu Wabi Ledang, Sungai Buloh, Pokok Senar dan juga uh, Kanga. Saya tidak berhasrat untuk menyentuh semua perkara yang dibangkitkan kerana sebahagiannya adalah pandangan, bukannya persoalan. Terdapat beberapa persoalan yang telah dibangkitkan. Pertama oleh uh, Yang Berhormat Hantu Jaya ia bertanya apakah terdapat parliamentary accountability berhubung kuasa mengisytiharkan kawasan keselamatan ini saya ingin maklumkan bahawa berhubung dengan kuasa mengisytiharkan kawasan keselamatan di bawah uh, section 86 uh, 186 akta ini uh, ianya sebenarnya dibuat berdasarkan kepada uh, perkara 181 dan uh, dalam melaksanakan tindakan ini ianya hendaklah disiar peristiharan kawasan keselamatan hendaklah disiarkan di dalam warta dan dibentangkan di dalam parlimen seberapa segera dan seterusnya perkara ini boleh dibatalkan jika sekiranya ada resolusi dan resolusi tersebut telah diluluskan oleh kedua-dua majlis parlimen untuk membatalkan peristiharan tersebut Lagipun tempoh peristiharan kawasan keselamatan ini hanya tidak lebih daripada 6 bulan untuk satu peristiharan bagaimana subsection 18.3 dan juga 18.4 akta ini. Perkataan seberapa segera ataupun dengan dalam bahasa Inggeris at the earliest opportunity itu sekiranya parlimen tidak bersidang pada ketika itu ia sama ada ia dibentang dalam sidang yang paling hampir the next parliament session ataupun apa-apa sidang khas parlimen yang dipohon melalui satu usul. Yang Bumat Antoha Jaya juga membangkitkan apakah wujud usaha memberi penerangan kepada rakyat mengenai dasar keselamatan negara. Saya ingin jelaskan bahawa dasar keselamatan negara tahun 2017 telah digubah sebagai dasar yang bertujuan memayungi semua dasar-dasar berkaitan keselamatan negara. Oleh itu, sesi penerangan kepada rakyat telah dan sedang dilaksanakan di semua peringkat Persekutuan Negeri Malahan Daerah dan dasar ini sedang diteliti bagi tujuan penambahbaikan selaras dengan ancaman keselamatan negara yang uh, tidak bermusim hantuah jaya juga membangkitkan sama ada aryu uh, pindaan 2019 ia telah dibentang oleh kerajaan PH dulu ditarik balik uh, pada tahun 2019 kerana isu subjudis saya ingin menjelaskan bahawa <tuh> walaupun Fakta menunjukkan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim pada masa itu belum belum wakil rakyat. Eh. Pada tahun 2016, sekarang ini Yang Berhormat Pak Dixon telah mencabar konstitusionaliti uh, ataupun keperlembagaan Akta 776 dari segi undang-undang ianya bukanlah terjumlah kepada satu subjudis. Pindaan kepada sesuatu undang-undang yang masih berkuat kuasa walaupun undang-undang itu sedang dicabar di mahkamah mengikut undang-undang masih boleh diteruskan. Kerajaan uh, difahamkan, kerajaan kita sekarang ini difahamkan uh, pindaan yang cuba dibawa masuk oleh kerajaan Pakatan Harapan sebenarnya telah ditarik balik. Oleh sebab itulah kita kena bawa satu pindaan yang baru dan ini adalah dasar kerajaan PH pada ketika itu yang saya sendiri tidak ada maklumannya. Yang berhormat ledang semasa mencelah uh, membuat pertanyaan sama ada wujud atau tidak semak dan imbang, check and balance dan apakah sesuai ketua pembangkang dimasuk menjadi ahli majlis keselamatan negara. Kerajaan menegaskan bahawa mana-mana individu mengikut akta keselamatan, majlis keselamatan negara boleh dipanggil atau dijemput sebagai ahli turut hadir. Sekiranya terdapat keperluan berkaitan dengan situasi atau perkara, -perkara keselamatan yang wujud iaitu selaras dengan section 10 akta ini. Ahli yang dijemput perlu mempunyai pengetahuan berhubung dengan perkara yang dibincangkan. Ini sudah tentulah termasuk kalau sekiranya ketua pembangkang mempunyai pengetahuan tertentu yang berkaitan dengan keselamatan, beliau boleh dipanggil untuk memberi apa-apa maklumat mengenai perkara yang dianggap mengancam keselamatan negara. Yang berhormat Arau, yang merupakan Menteri yang membentangkan akta ini tahun 2015, yang berpengalaman besar, terima kasih, telah memakitkan adakah uh, telah dijelaskan mengenai punca kuasa Akta 776 dan perbezaannya dengan peristiaran uh, darurat di bawah perkara 150 Perlembagaan saya ingin menjelaskan bahawa Akta 776 ini merupakan suatu undang-undang yang digubal menurut Perkara 74.1 berkaitan dengan Butiran uh, Pertahanan dan Keselamatan. Threshold takat ancaman antara peristiharan di bawah Perkara 150 iaitu Perkara Peristiharan Darurat dengan Seksyen 18 adalah berbeza. Darurat hanya boleh diisyarkan oleh Yang Dipertua Agong apabila berlaku darurat yang besar ataupun grave emergency dengan izin dan bukannya ancaman keselamatan biasa. Dalam mengawal dan mengurus suatu ancaman yang dihadapi, kerajaan mengambil pendekatan bahawa proklamasi darurat di bawah 150 adalah kaedah penyelesaian yang terakhir sekali. The last resort memandangkan kesan proklamasi darurat yang amat besar termasuklah kuasa parlimen untuk membuat undang-undang dan kuasa eksekutif kerajaan, kerajaan, persekutuan yang boleh meliputi Dewan Undangan Negeri dan Kerajaan Negeri kecuali dalam hal agama Islam, adat istiadat dan hak anak Sabah dan Sarawak. Seterusnya, Yang Berhormat Arau juga uh, adakah Akta 776 boleh digunakan untuk mengisiharkan kawasan keselamatan di S zone. Memandangkan terdapat uh, ancaman keselamatan yang berterusan di kawasan timur Sabah, kawasan keselamatan khas pantai timur Sabah atau S zone telah ditubuhkan sebenarnya di bawah ordinan pemeliharaan kawasan uh, keselamatan awam 1962 yang merupakan undang-undang persekutuan yang hanya terpakai di negeri Sabah. Perisytiharan di bawah sub-section 31 Ordinan Pemeliharaan Keselamatan Awam 62 ini dibuat pada 20 Mac 2013 meliputi daerah di Sabah Timur iaitu Kudat, Kota Marudu, Pitas, Beluran, Sandakan, Kinabatangan, Lahad Datu, Kunak, Sumpurna dan dan Tawau. Oleh itu buat masa sekarang tidak ada keperluan untuk mengisytiharkan kawasan keselamatan di bawah Akta 776 di kawasan S zone ini. Yang Berhormat Sepang, Yang Berhormat sikit, ya, sikit. ya? Yang Berhormat sikit. Ya, ya. Ini sebab dulu pun saya AG duk tolong bagi jawapan eh. Jadi sekarang ini AG juga bagi jawapan jawapan ni. Jadi Yang Berhormat, sekarang ni kawasan S zone, S zone, saya berkata apa? kenapa ini tidak ada masalah. Kalau yang, kalau sekiannya kita tidak ada keperluan, tetapi kawasan S zone Katalah berlaku lagi sekali tempat-tempat lain. Jadi kita nak kena pakai undang-undang mana? Nak pakai undang-undang ini ataupun nak pakai undang-undang yang diisiakan oleh Perdana Menteri dan juga Ketua Menteri. Sebab undang-undang itu untuk Sabah. Tapi kalau berlaku tempat lain di Sabah, jadi Perdana Menteri dengan Ketua Menteri. Jadi maksud saya, bila kita serah pada kuasa pada Agong, apakah pindaan ini akan berkaitan? Sebab di sana Perdana Menteri dan juga Ketua Menteri. Terima kasih. Kami Mak jawab tulis. Tak apa, ingat tak jawab sekarang. Ya, terima kasih. Okay. Uh... Secara ringkasnya yang yang teliti yang sepenuhnya saya akan bertulis, secara ringkasnya akta keselamatan dalam negeri adalah akta persekutuan yang terpakai kepada seluruh uh, semenanjung dan juga Sabah dan Sarawak. Jadi sama ada akan digunakan pada masa akan datang saya akan beri secara bertulis ya, Arau. Ya Bomat Sepang meminta penjelasan mengenai punca kuasa penggubalan akta 776. Menteri, menteri sikit boleh menteri? Ya. Ah uh, Dibariki manis Kimanis sikit boleh. Ya ya, sila. Ya. Okay, terima kasih, bapak, bapak Menteri. Cuma saya minta uh, peluang ini untuk Menteri menjelaskan dalam dewan yang mulia ini kerana banyak kekeliruan kepada rakyat Negeri Sabah pada hari ini bahawa kuasa di bawah MKN ini, kalau di Sabah ini katanya Ketua Menteri ada kuasa, bukannya Perdana Menteri. Jadi ini mengelirukan keadaan di Negeri Sabah. Jadi saya minta satu jawapan yang uh, tuntas daripada yang berhormat Menteri, sama ada kuasa di bawah MKN ini, kuasa Perdana Menteri, kuasa pusat, bukannya Kerajaan Negeri. Terima kasih eh ke uh, kemane saya akan uh, uh, berikan jawapan bertulis ya untuk perkara itu. Sepang meminta penjelasan mengenai punca kuasa penggubalan Akta 776 yang bukannya dibuat di bawah perkara 149 atau dan perkara 150. Sebagaimana yang saya jelaskan tadi, Akta MKN ini merupakan undang-undang yang berkaitan dengan pertahanan dan keselamatan negara yang perlu digubal menurut perkara 741 perlembagaan yang dibaca bersama dengan butiran 2 di dalam senarai persekutuan jadual ke-9 perlembagaan persekutuan iaitu yang berkaitan dengan pertahanan bagi persekutuan atau mana-mana bahagiannya Akta 17776 mempunyai ciri-ciri dan sifat yang sama dengan undang-undang yang digubal mengenai keselamatan dan pertahanan negara yang lain seperti contohnya Penal Code, Criminal Procedure Code, Akta Amlat Fua, Akta Polis dan seumpamanya Seterusnya Ya Bumat Datuk Speaker Ya Bumat pasti mas mempersoalkan apakah nasib mereka yang ditahan di bawah SOSMA selain daripada kumpulan LTTE yang telah dibebaskan, saya ingin menjelaskan bahawa isu mengenai tahanan SOSMA ini adalah terletak di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri dan tidak berkaitan dengan perkara ini. Saya tidak berhasrat untuk mengupas perkara ini. Seterusnya, Yang Berhormat Kemaman bertanya mengenai mekanisme untuk menangani ancaman keselamatan akibat ancaman serangan cyber yang sekarang ini agak meluas sifatnya. Saya ingin menjelaskan dalam menangani sesuatu ancaman yang tidak melibatkan sesuatu kawasan tertentu, maka tiada peristiharan kawasan keselamatan akan dibuat. Sebaliknya, ancaman keselamatan sedemikian, seumpama serangan cyber akan ditangani melalui arahan majlis kepada mana-mana entiti kerajaan di bawah perenggan 5B Akta 776. Dalam hal serangan cyber, Mekanisme pengurusan ancaman adalah berdasarkan kepada arahan MKN No. 24 iaitu berhubung dengan dasar dan mekanisme pengurusan krisis cyber negara tahun 2011. Uh, Kemaman juga bertanya mengenai penilaian kerajaan berhubung dengan SOSMA, POKA dan juga POTA. Saya juga menyatakan bahawa ketiga-tiga akta ini terletak di bawah bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Seterusnya, Bukit Bintang bertanya mengenai peranan ataupun input yang melibatkan menteri besar ataupun ketua menteri apabila suatu kawasan diisytiharkan kawasan keselamatan. perkara berhubung dengan pertahanan pertahanan persekutuan dan keselamatan dalam negeri adalah merupakan perkara yang berada di dalam bidang kuasa eksekutif kerajaan persekutuan. Namun demikian perkara ini perkara ini adalah jelas diperuntukkan di bawah perkara 80 perlembagaan persekutuan yang dibaca bersekali dengan butiran 2 3 senarai pertama jadual ke-9 sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi oleh sebab itu penglibatan menteri besar ketua menteri adalah tidak diwajibkan kecuali Sebagaimana saya sebutkan tadi, MKN boleh meminta pandangan ataupun pengetahuan mengenai suatu perkara yang terlibat itu. Yang berhormat pulai mengemukakan persoalan adakah kita Malaysia ini mempunyai kemampuan membuat risikan dan adakah kita mempunyai double agent. Saya ingin menjelaskan bahawa pasukan keselamatan kita sentiasa meningkatkan anggotanya dalam kemahiran perisikan sama ada melalui kursus ataupun latihan di dalam maupun di luar negara. Ini terbukti dengan kejayaan-kejayaan yang dicapai oleh uh, anggota keselamatan kita termasuk risikan, mencegah ancaman keselamatan negara seperti ancaman keganasan dan seumpamanya. Persoalan mengenai adakah kita mempunyai double agent hanya boleh dijawab oleh pasukan keselamatan. Itu adalah perkara keselamatan. Uh, yang berhormat Pasir Gudang bertanya adakah frasa atas nasihat majlis bagaimana dalam pindaan kepada Seksyen 18 akan bercanggah dengan perkara 40 Perlembagaan Persekutuan iaitu di mana Yang Deputu Agong bertindak atas nasihat Perdana Menteri ataupun Menteri. Saya ingin menjelaskan peruntukan bahawa Yang Deputu Agong atas nasihat majlis bagaimana dicadangkan dalam pindaan Seksyen 18. Uh, pada pandangan kerajaan tidak sama sekali bercanggah dengan Perlembaga perkara 40 Perlembagaan Persekutuan. Ini kerana fasal 3 dalam perkara 40 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan seperti yang berikut. Uh, ditulis dalam bahasa Inggeris. Dalam, kalau saya teruskan untuk menjimatkan masa. Ya. Eh. Clause 3 Federal Law may make provision for requiring the Yang Deputan Agong to act after consultation with or on the recommendation of any person or body or persons other than Cabinet in the exercise of any of his function other than function as exercisable in his discretion. Maknanya bukan hanya nasihat Perdana Menteri dan juga Menteri Kabinet tertentu saja tetapi Uh, perkara 43 dengan jelas menyatakan any other person other than the cabinet. Dan yang terakhir uh, ya ya Bu Ahmad Kemaman ya terakhir menyatakan mempersoalkan apakah plan strategik oleh Naksa dan cyber security dalam menangani isu berhubung keselamatan cyber Jawapannya, kerajaan akan melancarkan strategi keselamatan cyber negara dalam masa terdekat strategi ini adalah satu plan strategik yang komprehensif dalam menangani ancaman cyber yang semakin kompleks melalui satu pendekatan aktif cyber defense bagi melindungi ruang cyber negara secara bersepadu. Uh, Datuk Entua itulah Yang Muhammad uh, ada satu soalan berkenaan perkara ya. itu. Uh, bila kita berkongsi uh, maklumat melalui handphone uh, ada juga uh, kerisauan bila kita berkongsi maklumat uh, melalui handphone, uh, membuat penempahan seperti Lazada dan sebagainya. Uh, kemungkinan besar maklumat-maklumat ini juga boleh digunakan uh, melalui Facebook. Sekarang juga ada kerisauan bahawa Facebook digunakan untuk uh, membuat tracking dengan izin. Dan maklumat-maklumat yang dikongsi dalam Facebook itu boleh digunakan oleh pihak di luar negara untuk uh, membuat uh, serangan dan ancaman tertentu. Mungkin perkara ini boleh diperhalusi juga dalam pembentangan rang undang-undang berkenaan yang akan, yang bakal dibentangkan nanti. Terima kasih. Terima kasih, Jelutong, atas pandangan tersebut. Kajak yakin aspek security atau security aspect ini telah diambil kira oleh pihak-pihak tertentu di dalam negara kita. Namun mengingat perkara ini akan ditambah baik daripada semasa ke semasa. Terima kasih. Itulah penggulungan saya. Terima kasih, Mbak Menteri.